Oke, sekarang kita sudah sampai di Blacklist Performance Motorsport. Oke. So, marilah kita tengok apa yang ada di dalam kan. Oke, alang-alang saya ada di sini. Oke. Kita buat ala-ala JDM Masters video. Oke, JDM, siapa pernah tengok JDM Masters video? Oke. Mungkin tidak sebaik itu yang akan saya buat untuk video kali ini, tapi bolehlah kan. Oke, kita buat ala-ala JDM Master. Oke, kalau kita tengok di sini dari bawah, dari bawah, yang ini ada pelbagai jenama bawah ni lah kan, pelbagai jenama landing clutch dan clutch pad lah, saya ingat kan. Oke, dan semua performance part. Kemudian di rak yang kedua atas ni, ini camshaft performance lah kan. Saya pun tidak pasti sama ada dia. Oke. 4G15 ada. Ini Crower ni biasa, mungkin Proton kan, Campro boleh jadi kan. Dan atas ini kini aftermarket throttle body, wide throttle body. Okey, saya rasa ini full size. Okey, sangat cantik. Okey, sebenarnya kalaupun kita bukan racer kan, tetapi kita ingin menghias engine bay, kita boleh gunakan produk-produk ni kan. Okey, tidak semestinya kita racer atau apa kan. Okey, kereta sendiri kan, kita lah yang hias kan. Takkan kereta kita orang lain hias, ataupun kereta orang kita yang hias, mana boleh kan. Okey, kemudian ni yang ni barisan conrod dan piston. Carleo ni jenama-jenama yang memang dipercayai lah kan dalam dunia motorsport. Dan ini pun Wilson Engineering piston pun yang ni agak susah. Orang motorsport kalau dia tidak kenal ni, maknanya dia baru lahir semalam gitu. Itulah kan dia punya perumpamaan lah kan. Okey, bolt and stud. Okey, sekiranya anda buat engine, buka engine alang-alang, terus beli yang tu kan. Dan di sini ada fuel railing part kan, ada regulator, pump kan. Regulate ni maksud dia adalah kita regulate, regulate, mengawal kan, mengontrol. Jadi kita mengontrol kita punya tekanan minyak kan, tekanan minyak ke injektor, dan berapa tekanan yang akan berapa tekanan yang akan menghantar minyak ini semula ke tangki kan. So semua ni kita boleh setting di regulator. Kemudian kalau kita tengok di atas tu, ada bangku ataupun bangku pula seat kan, racing seat yang saya kira warna dia ni saya sangat menarik kan. Kalau anda ada ada interior yang hitam, kemudian anda padankan dengan racing seat yang warna merah begini, okey, keadaan interior kereta anda memang betul-betul menyelah. Okey. Dan kenapa racer diorang perlukan yang seat rendah begini kan? Kalau kita tengok yang ni memang boleh adjust, dan kita boleh tanggal pun kan. So yang ini bila dia rendah macam ni kan, rendah daripada OEM sofa ataupun seat kan, kita mudah membuat dancing clutch. Okey, dancing clutch ataupun heel and toe shifting. Okey. Kita gunakan yang ni supaya kita buat heel and toe shifting dengan sangat perfect. Okey. Dan sebelah sini adalah radiator Vigo aftermarket kan. Dan untuk kenderaan diesel, sepatutnya anda modified ataupun tukar kepada produk aluminium ataupun stainless macam ni kan. Kalau kita tengok kenderaan-kenderaan yang lama, diesel lama, okay, memang
radiator mereka ni memang radiator kereta tu memang radiator kereta-kereta ni diperbuat daripada besi kan. Cuma semenjak beberapa tahun kebelakangan ini, radiator ni kebanyakannya dibuat daripada sebahagiannya dibuat daripada plastik, terutamanya bahagian atas dan bahagian bawah. Kan? Jadi kalau kita mau radiator yang tahan lasak, okay, kita boleh ganti kepada kepada apa nama? Radiator yang begini, kan? Dan di sana ada radiator jenama SAD, okay? Satu jenama yang dipercayai juga. Okay. Kalau kita tengok di sini ada blow off. Ini untuk turbo kan, turbo penggemar turbo, okey. Anda boleh dapatkan part-part turbo di kedai ini juga, okey. Yang semuanya menarik lah kan, menarik, berbagai warna dan semuanya jenama yang boleh dipercayai lah kan. Dan di bawah sini semua adalah metering ataupun gauge kan, okey. Dan anda perlukan gauge ini ataupun metering ini di kereta anda. Tidak kira lah anda racer ke, anda drifter ke, ataupun setakat pengguna biasa kan. Sebenarnya metering ataupun gauge ini adalah cara enjin kita, cara kereta kita berkomunikasi dengan kita, pemilik kenderaan tu kan. Sebab enjin ni kalau dia sakit, dia tidak bagi tahu yang dia sakit kan. Tetapi kalau kita ada metering ni kan, kalau bacaan meter kita tidak betul, maknanya ada something wrong yang berlaku ke atas enjin kita. So, gitulah cara kereta ataupun enjin kita berkomunikasi, iaitu menggunakan gauge ini kan. Untuk enjin kecil seperti kereta kan, kebiasaannya gauge ini tidak dipasang sebab enjin kereta ini sangat ringkas kan. Tetapi kalau enjin lori ataupun jentera berat, anda akan dapat melihat gauge ini, okay, di jentera tersebut kan. Tujuannya supaya kita mudah berkomunikasi kan dengan jentera, dengan enjin kita. Kemudian di bawah tu ada hotspot mounting, okay. Ini hotspot yang memang tidak akan haus lah kan, dan dia dapat menahan dan dia sangat tahan, okay, semasa enjin menerima beban yang sangat tinggi dengan serta-merta. Seperti bila kita race kan, okay, enjin akan tertolak kan, ataupun akan tertolak ke depan. So dengan ada hotspot mounting ini, okay, enjin mungkin tidak akan bergerak banyak kan. Jadi bila enjin tidak bergerak banyak, okay, maknanya kuasa dari enjin yang akan dipindahkan ke tayar itu sangat perfect, okay. Okay, yang ini adalah menggunakan jarum ataupun analog kan, dan yang ini adalah digital. Tetapi fungsinya sama, yaitu untuk kita berkomunikasi, untuk enjin itu berkomunikasi dengan kita kan. Dan okey, ini adalah barang-barang ataupun produk-produk yang berkaitan dengan hood. Okey, dengan hood, dengan bateri, dengan sedikit barang-barang elektronik seperti ini kan, for racing only, untuk kita start aircon, aksesori 1, aksesori 2 kan. Okey, untuk start dan ataupun off engine. Dan ini untuk kita pin kita punya bonnet. Okey, yang ini kita gunakan untuk kita padankan bersama meter water temp. Okey. Okey, kita akan gunakan bersama meter water temp. Okey, yang ini adalah housing. Housing kah ataupun piping kah. Kalau piping tidak sesuai juga kan. Kalau housing dia kadang-kadang orang bilang dia rumah pula kan. Jadi hose ya, hose. Yang
hose yang performance lah kan, yang kita boleh gunakan. Dan kebanyakan di sini warna biru, sebenarnya ada banyak warna lagi. Macam di sini ni hose radiator, okey. Dan anda boleh ubahkan, tukarkan hose radiator anda yang ialah yang sudah kusam tu kan, dan anda boleh tukarkan kepada warna yang lebih menarik, macam tu kan. Dan sebenarnya hose radiator ni memang ada orang bilang tamat tempoh lah kan. Okay, kalau hose radiator kita sudah keras, okay, sepatutnya kita tukar yang baru. Dan bila kita tukar yang baru tu, sebaiknya kita ambil lah yang produk yang performance macam ni kan, daripada kita mengalami kebocoran radiator di tengah jalan disebabkan hose pecah dan sebagainya kan. Baik kita tukar awal-awal. Okay, dan di sini ada radiator juga. Okay, sana pun ada radiator juga. Cuma kadang-kadang radiator yang dibekalkan oleh kilang, kadang-kadang dia cuma single layer kan. Tetapi bila kita dapat produk, tukarkan kepada produk aftermarket begini, okay, mungkin kita boleh dapat double layer radiator kan. Jadi penyejukan enjin kita, sistem penyejukan enjin kita menjadi lebih perfect. Okey. Dan di sini ada intercooler, okey, intercooler untuk Triton VGT. Okey. So radiator sedia ada, memang ada kan. Dari kilang memang ada radiator, tetapi kita perlu upgrade ke size yang lebih besar, okay, supaya penyejukan udara kita menjadi lebih perfect kan. Jadi bila udara kita menjadi lebih perfect, lebih sejuk daripada yang menggunakan OEM intercooler, so pembakaran dalam enjin kita menjadi lebih sempurna, okay. Sebab bila udara lebih sejuk, maknanya kandungan oksigen lebih banyak kan. So ini sangat membantu pembakaran. So begitu juga dengan kipas ataupun radiator fan kan. Radiator fan yang ini saya ingat performance radiator fan, di mana dia lebih laju kan. Motor dia ada keupayaan yang lebih bagus untuk berputar lebih laju kan, berbanding yang OEM produk kan. So kita boleh adjust kita punya minyak dan boleh ekstrimkan pembakaran ataupun letupan di dalam enjin kita, sebab kita ada sistem penyejukan enjin yang sangat sempurna jika kita menggunakan radiator fan seperti ini. Okey. Okey, dan di sini ada cooler juga. Okey, yang ini ATF cooler, dan yang di atas tu ataupun yang sana adalah oil cooler. Okey. ATF cooler ni untuk penyejukan gearbox kan, penyejukan ATF gearbox, dan oil cooler ni untuk penyejukan minyak enjin kita kan. Dan di sini adalah aksesori. Okay, yang ini biasa kita panggil sandwich adapter kan. Okay, di antara enjin dan oil filter, okay, kita akan pasang ini. Dan ini adalah fitting untuk sama ada ke ATF cooler ataupun ke oil cooler. Dan anda juga mungkin akan menggunakan sandwich adapter ini dan dipadankan bersama oil sensor, oil engine sensor. Okey. Okey, kalau kita tengok di sini, kebanyakannya berkaitan ataupun part-part yang berada di kabin kan. Okay, yang ini sebenarnya tempat bateri. Okay.
battery seat yang kita boleh letakkan di dalam kabin. Dan saya ingat yang ini agak kukuh lah kan. Okey, yang agak kukuh lah. Kita tidak perlu letak macam tu saja sebab dia ada pengikat. Jadi memang agak kukuh. Kemudian ada Momo steering. Okey. Kalau kita tengok Momo steering berbanding steering lain kan, dia agak ke depan. Maknanya dia sangat dekat dengan dada kita kan. So kita lebih mudah memusing ataupun mengawal kita punya navigate ataupun maksud saya macam itulah kan. Kita lebih mudah navigate kita punya kenderaan kan. So bila steering besar kan dan dekat ke dada, kita memusing itu kan kita tidak perlu gunakan tenaga yang sangat banyak. Tapi bila kita pusing sedikit saja kan, kemudian kenderaan kita sudah mula bergerak ke kiri ataupun ke kanan. Dan yang ini adalah handbrake jika anda adalah seorang drifter. Okey. Hydraulic handbrake. Okey. Yang tu adalah sarung turbo. Okey, Garrett sarung lah kan. Biasanya yang sejuk saja pakai sarung kan. Yang ni panas pun bersarung juga. Okey, yang ini room side mirror. Okey. Spoon lah. Spoon pula. Lawa juga ni kan. Boleh tengokkan ni. Okey. Memang lawa lah pula. Nantilah saya pasang. Okey, spoon. Produk-produk daripada spoon. Okey. Dan ini adalah safety belt Takata dan kita akan padankan bersama seat tu. Okey. Barulah nampak kita berjiwa race kan. Dan ini adalah yang ni full inject performance mungkin. Yang ini adalah harness ataupun wiring basic e-manage. Okay. Yang ini yang ini adalah oil filter. Air filter. Air filter yang ni kita tidak perlu basuh. Bukan tidak perlu basuh. Kita boleh basuh. Senang dibasuh sebab dia adalah tungsten, bukan kain. Jadi kita simbah, kita cuci dan kita jemur, kemudian kita boleh guna semula. Jadi yang ini airflow dia memang sangat terbaik. Dan ini pun ini sama juga oil cooler. Dan ini oil catch tank. Oil catch tank biasanya kita akan perangkap minyak lah. Nama pun catch kan. Kita akan perangkap minyak daripada yang berada di sekitar valve cover tu. Kita akan perangkap minyak tu di sini. Kemudian udara tu kita akan sedut semula ke dalam engine melalui bukaan throttle body kan. So dengan adanya oil catch tank ni, throttle body kita valve throttle body kita tidak akan kotor kan. So bila throttle body kita tidak kotor, maknanya kita akan throttle body kita akan menghasilkan satu aliran ataupun pergerakan udara yang sangat cantik kan. Sebelum ni saya ada kongsikan juga tentang throttle body. Anda boleh tengoklah di video-video saya yang lama. Dan ini adalah high flow fuel rail kan. Jika anda ada ingin memasang turbo kan, ataupun ingin upgrade turbo sedia ada, anda tiada pilihan selain mengupgrade sekali anda punya fuel rail. Jika tidak, enjin anda akan mengalami simptom kekurangan minyak. Sebab fuel rail yang sedia ada tu dia tidak support. Dan ini adalah repair kit turbo. So mungkin adalah kan jenama-jenama yang anda sedang gunakan kan, dan jika anda ingin repair, mungkin inilah kit-kit yang anda perlu beli kan. Jadi maksud saya, jika turbo anda rusak, jangan buang dulu kan. Try repair dulu kan. Kalau repair tidak boleh juga, barulah buang kan. Contohlah. Simple lah kan, senang cerita kan. Tapi kalau mau buang je lah. Dan ini pula adalah ignition plug kan. Dan yang ini memang performance lah kan.
Dan confirm yang ada di sini sangat berbeza dengan kedai-kedai spare part yang lain kan, yang menjual OEM part kan. Yang ini memang berprestasi kan, berprestasi, high impedance dan high amps. Okey, jadi memang sesuai lah untuk perbesarkan api. Dan bila anda perlu memakai performance plug ni, okey, anda perlu menggunakan ini jika AFR anda tu super rich ataupun rich. Sebab semasa kita super rich ataupun rich, bahan api dan udara sangat banyak. Jadi kalau kita menggunakan plug yang biasa, kemungkinan minyak dan udara tu tidak akan terbakar habis. So kita perlukan plug yang berprestasi begini supaya dapat menghasilkan percikan api yang besar dan membakar semua campuran bahan api dan udara tu kan. Barulah kita ada letupan yang perfect dalam enjin macam tu. So yang ini pula adalah elektronik segmen lah macam tu kan, elektronik part lah kan, yang kita boleh gunakan. Yang di sini ada m7.com, m7japan.com. Okey, yang ini kita boleh reflash, macam-macam lah. Yang ni dia macam dia lebih kepada kita mencek kita punya ECU kan, untuk kita cek scanning tools. Okey, dia lebih kepada scanning tools. Okey, dan ini pula adalah eDrive throttle controller. Saya ingat yang ini ada 9 step. Okey, 9 step. Okey, kita boleh economic kan, kita boleh agresif kan kita punya fuel kan. Okey, dan ini adalah performance gauge. Okey, oil, AEM kan. Yang di sini pula bawah ni adalah puli-puli yang adjustable lah kan. Kita boleh retard kan, kita boleh advance kan kita punya bukaan cam. Okay, so kita akan memiliki ataupun kita akan dapat satu tuning yang sangat perfect kalau kita menggunakan benda-benda ataupun bahan ataupun barang-barang yang tunable macam ni kan. Dan ini adalah turbo smart kan. Turbo smart ni biasa dia menggunakan kendalian elektronik lah kan, untuk siapa yang pemain-pemain turbo lah kan. Pemain-pemain turbo memang akan menggunakan ini untuk blow off lah kan. Yang ni memang blow off lah, lebih kepada blow off, bukan lebih kepada blow off, memang blow off lah pun. Okey, yang di sini pula adalah exhaust dan turbo manifold. Okey, dan ada pelbagai bentuk rupa di sini kan, dan memang akan menjadi, jika anda pasang ni, memang engine bay anda akan kelihatan begitu ganas kan, sebab bentuknya yang ialah di luar apa. Sebab kalau kita tengok bentuknya pun memang memang agak agresif lah kan. Okey. Dan ini adalah intake manifold yang performance, okey. So anda boleh gunakan ini jika anda ingin memperbaiki masa suntikan udara ke dalam enjin dan ingin memperbaiki pergerakan udara ke dalam enjin anda. Okey, so inilah dia ruang dalaman. Okey. Blacklist Performance Motorsport. Okey. Jika anda datang kemari bersendirian kan, okey, di ruang ini, okey, anda boleh duduk sambil layan PS4. Selagi kereta anda tidak siap, selagi itulah anda boleh layan PS4. Okey, terbaik di sini. Dan di sini ada exhaust, ada pilihan exhaust, okey. Untuk kenderaan diesel pun ada, okay, petrol ada, dan untuk K-car pun ada. Okay. Jadi anda boleh dapatkan
Jika Anda tonton video saya ni dari awal tadi, okey, maknanya barang-barang yang ada di sini ni, okey, jika Anda pasang di kereta Anda, perfect dan confirm performance juga meningkat gila-gila. Okey. Okey, itulah dah video saya di Blacklist performance motorsport ni kan. Sekiranya anda ingin melihat sendiri kedai ini kan, anda boleh datang kemari, okey, dan cuci mata lah kan, Kalau tidak beli pun setakat mau tahu info tentang racing performance kan, produk, bolehlah datang sini kan. Sebab kita main kereta ni kita perlu tahu juga kan, bukan pasang saja kan. Okey, kita berjumpa lagi di video akan datang. Assalamualaikum, bye bye.